الحمد لله السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي وبعده وقال المسنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين أمين تبركات إمام العلامة الشيخ عبد القادر الجيلاني سمجا الله تعالى مرحمتين dan kita mendapat manfaat serta barakah Wahai ulam, teguhkan diri untuk sampai pada keredaan Allah Ta'ala dan belakangkan segala-gala yang lain. Jika Tuhanku sudah reda denganmu, saya akan menyayangimu. Hilangkan kerungsingan memperoleh rezeki dari dalam hatimu. Kelak akan datang rezekimu daripada Allah Ta'ala tanpa penat lelah. Keluarkan segala fikiran dari dalam hatimu. Dan jadikanlah fikiranmu itu hanya satu sahaja. Mengingati Allah SWT. Jika anda sudah melakukan seperti itu, Nisai Allah akan mencukupimu dari segala fikiranmu yang lain. Fikiranmu itu ialah apa yang merungsingkanmu. Jika fikiranmu mengenai dunia, maka anda akan hidup bersama dunia. Jika fikiranmu mengenai akhirat, saya anda hidup bersama akhirat. Dan jika fikiranmu mengenai manusia, anda akan hidup terus bersama manusia. Tetapi jika fikiranmu hanya kepada Allah Ta'ala, maka akan hidup bersama Allah Ta'ala dunia dan akhirat. Muslimin dan muslimat dan penonton rahmati Allah sekalian. Masih lagi membicarakan kata-kata Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Allah Ta'ala Nuwardah. Di antara kata-kata beliau yang kita bacakan pada pagi ini. Ada empat perkara yang ditekankan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Empat perkara tersebut ialah yang pertama tentang meneguhkan usaha kita mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini perkara yang pertama. Berusaha meneguhkan berusaha dalam segala amalan dan ketaatan kita kepada Allah Taala untuk sampai kepada keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kereta Allah Ta'ala ini adalah menjadi suatu maksud dan tujuan dalam ibadat. Bukan tujuan dalam kehidupan. Bila seorang hidup dalam ibadat, dalam ketaatan bukan reda Allah, maka dia akan lemah. Dia tidak akan istiqamah. Seorang yang beribadat, bukan mencari reda Allah Ta'ala, dia akan terfitnah dengan ibadatnya. Maka ridha Allahil matlub. Ridha Allah itulah yang dituntut tuntut dalam ibadat. Kalau tuan-tuan kerja, yang tuan-tuan nak ialah gaji. Gaji itu yang dituntut. Kalau tuan-tuan kahwin, yang dituntut itu ialah kebahagiaan. Kebahagiaan yang dituntut. Bukan anak. Bukan kita katakan isi cantik, comel. Bahagia, nak bahagia. Bila kita makan, kenyang itu yang dituntut. Bukan cerita sedar itu ini, kita nak kenyang. Nak bertenaga. Bila kita sebut obat, kesemua itu yang kita tuntut. Biarlah obat jenis air ke jenis pe. Dan bila kita sebut tentang kehidupan. Kehidupan kita ini semuanya ibadat. Kesemuanya. Allah perintahkan supaya kita jadikan ibadat. Kita ni seperti pejuang. Ya Allah Ta'ala suruh kita berjuang untuk menjadikan setiap satu amalan kita ibadat, ibadat, ibadat. Asalnya kita cuma lihat ibadat semayang. Asalnya kita cuma melihat ibadat puasa. Asalnya kita cuba cuma melihat ibadat dalam kawasan kompang tertentu. Sehingga kita sebagai seorang perjuang terus mengembangkan nilai ibadat dan lafaz ibadat itu sebagaimana yang kita tuturkan dalam doa iftitah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin sembahyangku korbanku ibadatku hidupku matiku untuk Allah maka seluruh sempadan hidup ini ialah ibadat akhirnya kita akan jadikan makan minum ibadat kita akan jadikan pakai memakai kita pakai pakaian kita ibadat kita akan jadikan bermain itu ibadat. Kita akan jadikan tidur ibadat. Pergaulan kita ibadat. Kita akan jadikan pekerjaan ibadat. Mencari rezeki ibadat. Kita akan jadikan rehlah. Piknik. Berkelah ibadat. Kita akan jadikan duduk kita ibadat, berdiri kita ibadat, berbaring kita ibadat. Sebagai pejuang dalam kehidupan untuk menjadikan semua ibadat. Seperti seorang raja yang mula menjajah, menjarah atau mula meluaskan empayar dia. Orang beriman akan meluaskan empayar ibadat dia. Makin besar empayar ibadatnya, akan makin dia berjaya. Dan kesemuanya itu untuk mencari reda Allah SWT. Sebab itu kita kena tekankan, perkasakan amalan-amalan yang membawa kepada keredaan Allah SWT. Allah macam mana kita nak tahu amalan-amalan itu Allah Taala redha? Caranya ialah Allah beritahu. Allah Taala yang beritahu amalan itu Allah Taala redha. Antaranya Allah Taala menyuruh orang-orang beriman yang sentiasa bersyukur dengan nikmat Allah Taala untuk bersama dengan orang-orang yang memilih Allah dan Rasul. Ada dari sudut kita berkawan, bersahabat, berpolitik kita nak bersama dengan orang yang cintakan Allah dan Rasul. Maka itu amalan yang Allah reda. Jangan kita berpolitik dengan duduk di hadapan. Dengan duduk bersama dengan orang-orang yang melakukan maksiat. Orang-orang yang menderhaka perintah Allah dan Rasul. Kita nak bersama dengan orang-orang yang taatkan perintah Allah. Itu asas pertama. Untuk dapat reda Allah. Kerana Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. لا تجد قوما يؤمنون بالله لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الاخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح من ويدخلهم جنات تجري من تحت من تحتها الأنهار khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu'an ulaiika hisbullah ala in hisballahi humul muflihun kata Allah wahai Muhammad kamu tak akan jumpa orang-orang yang benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat akan mencintai orang-orang yang memusuhi Allah dan rasulnya walaupun mereka itu di ayah-ayah mereka anak-anak mereka saudara-saudara mereka keluarga mereka inilah orang-orang yang benar-benar Allah taala tetapkan dia mempunyai iman dalam hatinya. Dan Allah Ta'ala memberikan pertolongannya. Dan Allah akan masukkan dia dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Allah reda kepadanya. Dan mereka meredai pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah dia orang-orang yang dipilih oleh Allah. Hizbullah. Ini dia parti Allah. Sesungguhnya parti Allah itulah yang berjaya. Yang ini kelompok golongan yang menyintai kerana Allah itu berjaya. Maka ini asas pertama mencari reda Allah. Dan bila Allah Taala menyebut ya Allah Taala redha hamba yang bertaubat. Maka menjadi kesungguhan yang perlu kita lakukan ialah memperkasakan taubat kita. Allah Taala menyatakan innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Taala suka pada orang yang bertaubat. Maka untuk mendapat redha Allah sentiasa bertaubat siang malam pagi petang. Bukan sekadar bila kita rasa kita buat salah baru taubat. Tak buat salah pun kena taubat kerana kesalahan ada yang kita tak tahu. Amalkan Sayyidul Istighfar untuk mendapat reda Allah. Amalkan Sayyidul Istighfar. Penghulu segala istighfar. Itu lafaz yang diajak oleh Nabi SAW. Allahumma <tuh> anta rabbi la ilaha illa anta kalaktani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata. A'udhu bika min syari sanatu Abu abu'ulaka bin ni'matika alaya wa abu bi zambi farfilih. Fa inna hu la illa anta Ya Allah engkau lah Tuhan ku Yang engkau lah menciptakan aku Aku hamba mu Dan aku akan mengikuti Segala perintah mu Sekadar kemampuanku Aku berlindung padamu daripada kejahatan yang aku lakukan. Dan aku mengakui segala nikmat itu datang daripadamu. Dan aku mengaku dosa yang aku lakukan. Maka ampunkan dosaku. Tidak ada yang mengampunkan dosaku melainkan kamu ya Allah. Kata Nabi SAW siapa yang mengucapkannya di siang hari. Maka niscaya Allah Ta'ala akan masukkan di syurga dalam syurga kalau dia mati. Atau dia mengucapkannya pada malam hari. Allah akan masukkan dalam syurga sebelum subuh. Maksudnya kalau dia baca malam dan dia mati. Maka Allah masukkan dalam syurga. Artinya paling kurang dibaca dua kali, siang dan malam. Baca ini dengan penuh keyakinan dan penuh muhasabah. Baca siang hari diampungkan dosa dimasukkan dalam syurga. Demikian juga pada malam hari. Okay, ini untuk mendapat reda Allah. Perkasakan. Bila Syamdu Qadir menyatakan teguhkan diri kamu dalam mendapat keredaan Allah. Okay, yang kedua yang kita sebut tadi ialah memperkuatkan taubat kita pada Allah SWT. Dan yang ketiga ialah sentiasa melakukan kebaikan. Kan Allah suka hamba-hambanya yang melakukan kebaikan. Inna Allah muhsinin. Kata hidup ni, ialah kita nak buat baik. Hidup untuk melakukan kebaikan, bukan melakukan kejahatan. Bukan kita sebagaimana disebut oleh para ulama. Atau kita sebut di antara kata-kata yang masyur. Yang dinisbahkan pada Sana Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sana Ali menyatakan bahawa ada tujuh kaedah kebahagiaan yang perlu menjadi disiplin orang beriman. Tujuh kaedah kebahagiaan. Ini dalam syiah kita untuk jadi orang baik. Yang pertama, jangan benci sesiapa. Walaupun dibuat salah pada kita. Berusaha untuk tidak benci sesiapa. Yang kedua, jangan pernah risau. Sebesar mana pun. Tenang dalam menghadapi setiap ujian. Yang ketiga hidup sederhana. Yang keempat sentiasa mengharapkan kebaikan atas ujian yang menimpa. Kita kan bila datang ujian, Allah teruk ujian ni ujian ni. Tak harapkan kebaikan. Dan ujian itu ada kebaikan. Yang kelima banyakkan memberi walaupun sedikit. Dan yang keenam senyum walaupun kita rasa susah hati. Dan yang ketujuh kata Ali radhiyallahu ta'ala anhu Jangan pernah berhenti berdoa untuk sekalian orang Islam. Jangan pernah berhenti. Mendoakan untuk mereka. ini asas-asas orang beriman. Sifat mereka yang suka melakukan kebaikan. Kata kita sentiasa buat baik. Jangan berhenti daripada buat baik. Walau apa pun situasi, termasuklah senyum, termasuklah tolong orang, termasuklah mendoakan, termasuklah tidak memusuhi orang. Ini akhlak terpuji dan akhlak yang mulia dan untuk mendapat redha Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jadilah kita orang-orang yang menjauhi sifat yang Allah Taala tak suka. Allah tak suka orang kafir, Allah tak suka orang melampau, Allah tak suka orang zalim, Allah tak suka orang yang melakukan kerosakan. Allah Taala tak suka pada orang yang sombong, Allah tak suka pada orang khianat. Allah Taala tak suka pada orang yang membazir. Maka ini semua watak-watak sifat yang Allah Taala tak suka. Maka kita menjauhi sifat-sifat tersebut. Dan di antara amalan untuk mendapat reda Allah ialah menjadi hamba yang bertakwa yang low profile. Tidak menunjuk. Tidak gilakan populariti. Tentang orang yang mencari popular mereka mencari musibah dalam hidup. Tapi kalau Allah angkat kita popular itu hal yang lain. Orang beriman sebenarnya nak cari ada Allah, dia mengelakkan populariti. Kenapa? Populariti berarti kita cintakan pujian manusia. Menyintai pujian manusia merosakkan reda Allah Ta'ala. Maksudnya, orang-orang yang mengajar dirinya mencintai manusia. Maka dia akan berlaku kecatatan dalam mencari reda Allah Ta'ala. Dan yang ketujuh yang perlu dilakukan oleh orang beriman. Yang keenam ila sentiasa lidah kita menyebut nama Allah. Karena Allah ridha. yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antamuta warisanuka ratbun min zikrillah. Kamu mati dalam keadaan lidah kamu sentiasa bahasa menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. ini bagi menjawab soalan Muaz bin Jabal radhiyallahu ta'ala. Atau Muaz bin Jabal radhiyallahu ta'ala wa bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayul amali ahabu ila Allah Taala. Wahai Rasulullah, apakah amalan yang paling Allah suka? Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan yang paling Allah redha dan suka, antamuta wa lisanuka ratbum min zikrillah. Kamu mati dan akan lidah kamu terus menyebut nama Allah. Tetapi bila kita sakit, dah banyak benda kita tak boleh buat. Tapi kita mulut kita masih boleh berfungsi menyebut nama Allah. Gunakan peluang duduk atas katil. Gunakan peluang dan sakit yang berpanjangan. Banyak kami menyebut nama Allah. Zikir. Sebaik-baiknya zikir tadi kita letak bilangan kerana dengan meletak bilangan semangat kita lebih kuat berzikir berbanding kita tak letak bilangan. Tak. Hari ni seratu, esok tiga ratu, lima ratu. Ya, bilangan ini tidak disebut oleh Nabi SAW. Tetapi ini menjadi tajribah para alim ulama dalam membentuk dipanggil hawafis atau pendorong dalam ibadat. Kerana manusia ni tuan-tuan dia suka pada angka. Menjorongan angka. Dia jadi lebih bersemangat. Kalau dia jawab oh, banyak tapi tak tahu banyak mana. Tapi kalau dia tahu dia akan lebih kuat motivasi. Ini. Dan yang ketujuh yang membawa yang meneguhkan reda Allah Ta'ala ialah bersifat toleransi. Toleransi dalam sebagai peniaga, toleransi sebagai penjual, toleransi sebagai orang yang memberi hutang atau meng... yang berhutang. Apa maksud toleransi? Kita gugurkan hak kita. Untuk berikan kesenangan pada orang lain. Kalau tuan-tuan membeli, dia tak ada duit singgit nak cucu balik. Tak apa-apa, saya hadiahkan. Tuan-tuan penjual, dia tak cukup singgit nak bayar. Tak apa-apa, saya halalkan. Tuan-tuan yang memberi hutang. Tak apa, awak saya bagi tempoh lagi. Tak apa, hutang 100 awak bayar 80 cukup. Tuan-tuan yang berhutang pula. Patut saya bayar minggu depan tapi saya nak bayar hari ni. Kalau duit ada hari ni. Saya hutang awak 100 tapi saya nak bayar 200. Tak apalah sebab kes-kes murah. Orang-orang yang bertoleransi dipanggil samhan yang sanggup menggugurkan hak atau sebagian haknya demi mencari redha Allah Subhanahu wa ta'ala ini orang paling Allah Ta'ala suka. Dan di antara benda yang perkara yang Allah Ta'ala suka di kalangan hamba Allah redha bila hamba-Nya menjadikan orang Islam yang lain gembira. Atau melepaskan musibah mereka atau menunaikan hutang mereka. Dengan bahasa mudah, Allah suka mana-mana hamba yang cuba menyelesaikan masalah saudara-saudaranya. Tanda kita ni Kadang-kadang kita kenal orang-orang yang diuji Dengan banyak ujian-ujian atau -ujian dengan banyak persoalan dia tak selesai Hutang tak habis bayar, masalah anak-anak yang kecil yang belajar Dengan bahasa mudah Dia tak punya kemampuan lah baik hartanya, baik ilmunya Dan Allah berikan kita lebih harta, lebih ilmu, lebih yang kekuatan dan lah, sebagainya Ada setengah orang dia ni Anak tak ada, Susahnya nak suruh orang tolong bersih-bersih rumah. Kalau kita tak apa pak cik, mak cik suruh je anak saya. Anak saya ni bukan ada kerja. Maka orang ni suka mengembirakan, menolong, membantu orang Islam yang lain. Maka ini Allah Ta'ala rada. Dan di antaranya ialah untuk meneguhkan keredaan Allah, jauhilah maksiat. Kerana maksiat ini sekecil mana pun menyebabkan Allah Ta'ala benci. Kalau kita ambil secara analogi. tuan kita ni kalau buat salah orang. kecil pun orang marah. Okey demikian jangan buat kesalahan pada Allah. Manusia marah ni manusia tak beri apa-apa kat kita. Ni Allah beri segala-galanya kat kita. Maka jangan cuba buat salah secara sengaja. Karena ini kelak akan mem mem membawa kepada kemurkaan Allah. Bila Allah Taala murka maka banyak perkara yang membahayakan kita. Dan di antara perkara yang menjadikan Allah Taala suka untuk dilakukan oleh orang-orang yang beriman. Kita jaga mak ayah kita dengan baik. Sebab Allah, kan Nabi SAW menyebut, Reda Allah fi reda walidain. Reda Allah pada reda kedua mak ayah. So, kalau kita ni baik, semayang, haji, umrah, tapi dengan mak ayah kita kasar, dengan mak ayah kita tidak berbakti, dengan mak ayah kita tak luangkan masa, kita tak gembirakan dia, Maka mati, mati mak ayah kita dalam keadaan menimpang rasa tak puas hati kita. Maka kita ni berada musibah yang besar. Dan ada antara perbuatan yang menjadikan Allah Ta'ala reda, ia sentiasa menyebut Alhamdulillah. Dalam keadaan senang atau susah. Dan so, waktu musibah pun kita sebut Alhamdulillah. Kenapa? Kadang-kadang dia musibah manusia ni. Bila dia ditimpa musibah, dia tak nampak nikmat yang masih ada. Dia melihat musibah kakinya gauk. Dia tak tengok tangan dia masih sihat. Jantungnya masih bergerak kencang, bagus. Cuma kaki dia belakang kiri gauk. Gauk pun salah dia. Jadi sebutlah nama Allah walaupun dalam musibah. Kerana kita kadang-kadang bila Allah beri ni'mat, oh senang sebut Alhamdulillah. Bila dia dapat musibah, macam tak dapat ni'mat. Walau dalam musibah. Musibah yang yang berlaku pada saya dan pada Tuan. Terlalu kecil berbanding nikmat yang masih Terus kekal dengan kita Saya hilang duit 100 ringgit Sedih-sedih Pagi-pagi dah start hilang 100 Masanya awak kan tak ada duit sampai bank 100 ribu Bukankah itu nikmat? Ha itu 100 ribu Tak itulah nikmat. Kali hilang semua 100 ribu Tapi saya katakan kita sentiasa membilang Musibah yang tak seberapa Lalu meninggalkan nikmat Yang tak mampu kita kira dan hitung yang besar. Kadang-kadang musibah sikit je. Kereta calor, orang oh, sedih. Seminggu tak datang kuliah. Kenapa? Kereta accident masa tu seminggu tak datang kuliah, sibuk. Teruk ke tak teruk, cuma calor dia sikit. Calor, seminggu tak datang kuliah sebab calor. Dahsyat. Sebab sibuk ni nak lelak balik. Nikmat yang banyak dilupa Allah beri. Kehidupan, nyawa dan sebagainya. Dan di antara perkara yang menjadikan Allah Ta'ala reda pada kita, jaga sembahyang kita. Jaga bacaan Quran kita. Jaga kiam mulai dan doa kita. Ini semua amalan-amalan yang berada pada, kita kata top ten lah. Kita pun sembahyang. Baca Quran. Kiam mulai. Banyakkan doa. Allah Ta'ala suka. Baik, kalau kita lihat orang-orang kita ni benar-benar mendapat reda Allah Ta'ala dan kasih sayangnya maka kita akan lihat empat tanda utama. Yang pertama kita akan sentiasa bertambah kebaikan kita. Itu tanda Allah Ta'ala. Saya biasa zikir seratus je, tiba-tiba jadi banyak. Mungkin jadi seratus dua puluh misalnya. Saya biasa zikir mungkin dua kali je. Jadi empat kali. Itu tanda Allah Ta'ala. Yang kedua, Allah sentiasa menghilangkan kita untuk taubat. Kita buat taubat. Walaupun rasa tak berdosa, saya nak taubat. Saya tahu makanya saya ada dosa. Yang saya tak puasa. Yang ketiga Allah Taala jadikan Allah Taala pelihara seluruh anggota badan dia daripada melakukan maksiat. Matanya, tangannya, kakinya, telinganya, Allah jaga. Saya dia tak berjalan melainkan pada jalan yang Allah suka. Dia tak Pegang mereka apa yang Allah suka. Allah pelihara jasad dia. Dan yang keempat kata para ulama, Allah menjadikan manusia hamba-hambanya menyayangi dia. Sayang dia. Akhir ini empat tanda yang disebut oleh para ulama tanda seorang itu mendapat reda. Baik itu yang pertama bila dia oleh Syamdul Qadir. perkara yang kedua, Syamdul Qadir kata, hilangkan kerungsiang tentang rezeki. Tentang rezeki ni tuan-tuan fikir macam mana macam tu lah. Tuan-tuan kena bezakan antara berfikir dengan merancang. Kalau kita merancang untuk dapat rezeki yang banyak itu tak apa tak salah. Saya merancang saya nak buat bisnes. Biasa pagi dapat RM100, petang dapat RM100 tu. Tapi ni fikir-fikir Allah -fikir, oh, saya nak duit banyak ni fikir. Pening kepala Macam mana anak nak, nak sekolah sekian-sekian. Fikir ni tak menghasilkan apa-apa. Merungsing atau rungsing pada rezeki. Ini cuma menambahkan sakit dan tekanan darah, tekanan mental. Jangan bekerja tak apa. Merancang tak apa. Tapi bila tuan-tuan merancang, tuan-tuan akan nampak. Macam mana rezeki tuan akan datang. Bila tuan-tuan fikir, tuan-tuan cuma meresahkan diri. Maka buang pemikiran tentang rezeki. Ada serahkan pada Allah. Wa amri'in Allah. Serahkan urusan kita kepada Allah Ta'ala. Yang ketiga kata Syam Dukadik. Keluarkan fikiran-fikiran yang tidak penting. Melainkan untuk ingat Allah. Kau cuba fokus untuk ingat Allah. Ingat kemurkaan Allah, keredaan Allah, kasih sayang Allah. Ingat hari pertemuan dengan Allah. Ingat hari kita dihisap. Ingat hari kita akan didiri, berdiri di hadapan Allah. Ingat hari kita akan bertemu dengan Allah. Ingat hari kita akan dibangkitkan daripada kubur. Ingat semua hari-hari tersebut. Dan yang keempat kata Syamdu kita ini ditentukan dengan cara kita berfikir. Dan kita ni ditentukan baga bagaimana cara kita berfikir. Kalau tuan tuan berfikir untuk menjadi hamba Allah, maka kita lorong dan jalannya. Berfikir menjadi hamba dan maksud itu adalah lorong dan jalannya. Apa yang kita fikir menentukan perjalanan hidup. Maka berfikirlah untuk mencari reda Allah. Berfikirlah tentang akhirat. Berfikirlah tentang Allah SWT supaya kita sentiasa bersama Allah. Jadi ada empat pesanan Syamdul Qadir dan apa yang kita baca pada pagi ini. Yang pertama kita sebut tentang redha Allah dan saya dah sebut tentang uh, beberapa cara menguatkan redha Allah Ta'ala dan tanda-tanda Allah Ta'ala redha pada kita. Yang kedua hilang kerunsingan kita tentang rezeki. Yang ketiga tentang fokuskan dalam menghenti Allah Ta'ala sahaja. Dan yang terakhir sekali ialah cara hidup kita ditentukan dengan cara kita berfikir. Tentang dia apa? Tentang fikir. Oh, saya nak pemimpin. Begitulah yang tuan-tuan akan lalu jalan-jalan kepimpinan. Maka berfikirlah tentang Allah. Yang menjadikan kita melalui jalan-jalan yang Allah Ta'ala reda dan Allah Ta'ala suka. Yang Allah perintah. Yang Allah Ta'ala bimbing kita. Wallahu bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.